Assalamualaikum, selamat sejahtera. Okey, untuk video kali ini saya nak unbox barang ni. Apa dia? Jom kita tengok. Barang beli daripada Shopee. Okay. Barang ni sampai 2 hari lepas lah. Tapi sebelum kita buka tu, kita sanitize dulu. Yalah, maklumlah, takut risau juga kan. Lepas sanitize baru kita buka. Okay. Barang dia, inilah barang dia. OGAWA. Ini dia. Okay. Ini adalah tong untuk beracun menggunakan bateri. Manual. Terus